Ketua Polis Daerah Mualim Superintendent Surizmi Alfendi Sulaiman mengharapkan daftar memilih awal dapat menunaikan tanggungjawab masing-masing esok. Diberitahu daripada 277 pengundi awal, pihaknya telah meluluskan 10 pegawai dan anggota melaksanakan undi pos. Hanya 32 orang yang telah pun bertukar keluar daripada IPD Mualim, dan kita telah SPR dan juga pegawai yang bertanggungjawab yang telah dilantik oleh pihak SPR telah membuat confirmation, telah berhubung dengan pengundi-pengundi yang telah bertukar untuk hadir pada esok hari. Bercakap dalam sidang media, beliau turut memaklumkan 3 laporan polis berkaitan PRK Dun Slim diterima setakat ini. Sehingga 101 permohonan permit ceramah dikeluarkan membabitkan 72 daripada Parti Barisan Nasional dan 29 daripada calon bebas.